Salam sejahtera saya ucapkan kepada semua. Nama diberi Yu Zing dan berusia 16 tahun. Saya merupakan anak titik SMJK Sinjong yang terletak di Jalan Besar Sungai Siput Utara. Kod sekolah saya adalah AEP 4076. Novel Tepitan, institusi penterjemahan negara ini telah ditepikan pada tahun 2006. Novel ini setepau 390 halaman dan mempunyai sisi kuang kantongan sebanyak 13 pak. Novel ini mengisahkan dua beradik iaitu Misu dan Takashi yang pulang ke rumah mereka di Jepun pada awal 1960-an. Misu, seorang pensyarah universiti yang kehilangan sebelah matanya, mewakili protagonis untuk bergelut dengan trauma peribadi dan rasa bersalah. Takashi, antiknya yang baru pulang dari Amerika Syarikat, membawa semangat pemberontakan dan idealisme yang radikal. Watak antagonis dalam novel ini tidak berpusat kepada individu tertentu tetapi lebih kepada konflik manusia dan sejarah keluarga yang menghantui kedua-dua watak utama. Kaya penulisan OI yang syarat dengan simbolisme dan metafora yang mendalam. Dialog antara Misu dan Takashi selingkali mencerminkan perbezaan pandangan mereka. Contoh dalam perbualan, Takasi menyatakan, kita halus menghidupkan semula semangat pemberontakan nenek moyang kita. Kalau ini menunjukkan keinginan Takasi untuk mengubah nasib kampung mereka, manakala Misu lebih cenderung untuk menerima keadaan yang sedia ada. Klimaks dalam ini berlaku apabila Takasi memimpin pemberontakan yang berakhir dengan kegagalan dan kematiannya. Peristiwa ini memaksa Misu untuk menerima realiti dan mengambil tanggungjawab terhadap masa depan kampung mereka. Kematian Takashi Kematian Takashi menjadi titik perubahan bagi Misu untuk keluar dari kelesuan emosinya dan mencari makna kehidupan. Seterusnya, saya akan menjelaskan latar belakang penulis Kenzabuno Oyi dilahirkan pada 31 Januari 1935 di Ehimi, Jepun. Beliau merupakan penulis Jepun kedua yang menerima hadiah Nobel dalam sastra pada tahun 1994. Karya ini telah diterjemahkan oleh Samsudin Ja'afa yang mengekalkan lo asli kaya sambil membawa keindahan bahasa Melayu yang mendalam dan berdomosi. Gaya penceritaan OI yang padat dengan fasa-fasa ditangani cermat oleh penderjemah sehingga terasa seperti mempacar kaya asli Melayu. Contoh penggunaan bahasa Melayu yang mendalam dapat dilihat pada saat-saat klimaks. -saat aku melihat matanya dan di situ bukan lagi takasi yang aku kenal. Tetapi bayangan sejarah yang sedang menuntut haknya, satu hak yang aku tak tahu bagaimana untuk menafikannya. Bahasa puitis dan metafora yang digunakan menjadikan naratif ini lebih daripada sekadar cerita. Ia pengalaman batin. Seterusnya ialah penambahbaikan atau kekurangan dalam buku ini. Walaupun rintihan terbentang, ia dianggap sebagai kaya agung. Beberapa pembaca mungkin mendapati kaya penulisan OI yang kompleks dan simbolis sukar difahami. Penggunaan bahasa yang mendalam dan rujukan sejarah yang kompleks memerlukan pembacaan yang berliti dan pemahaman yang mendalam tentang konteks budaya Jepun. Rendihan Terbentang merupakan sebuah novel yang menggambarkan konflik dalaman manusia, hubungan keluarga dan perubahan sosial dalam masyarakat Jepun pasca perang. Melalui waktak-waktak yang kompleks dan bahasa yang puitis, kejamunan OI mengajar pembaca untuk merenung makna kehidupan dan tanggungjawab terhadap sesebuah komuniti. Kaya ini bukan sahaja relevan dalam konteks Jepun tetapi juga menawarkan pengajaran universal seperti harapan, penebusan dan kekuatan manusia dalam menghadapi penderitaan. Sekian terima kasih.